Don. Duin. Dun. Duan, duin, dun. Yen. Yin. Yun. Yen, yin, yun. Shen, Shin, Shun. Shen, Shin, Shun. Jen, Jin, Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin, kun, ken, kin, kun, kan, kin, kun, kan, kin, kun, don, duin. Dun. Dun, dun, dun. Yen. Yin. Yun. Yen, yin, yun. Shen. Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun. Ken, Kin, Kun. Kan. Kin. Kun. Kan, Kin, Kun. Don. Duin. Dun. Don. Lin, Lun. Yen. Yin. Yun. Yen, Yin, Yun. Shen. Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun. Ken, Kin, Kun. Kan. Kin. Kun. Kan. Kin. Kun. Don. Duin. Dun. Don. Duin. Dun. Yen. Yin. Yun. Yen, yin, yun. Shen.
Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun. Ken, Kin, Kun. Kun. Kin. Kun. Kun, Kin, Kun. Don. Duin. Dun. Don, Duin, Dun. Yen. Yin. Yun. Yen, Yin, Yun. Shen. Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun. Ken, Kin, Kun. Kun. Kin. Kun. Kun, Kin, Kun. Don. Duin. Dun. Don, Duin, Dun. Yen. Yin. Yun. Yen, Yin, Yun. Shen. Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun. Ken, Kin, Kun. Kun. Kin. Kun. Kun, Kin, Kun. Don. Duin. Dun. Don, Duin, Dun. Yen. Yin. Yun. Yen, Yin, Yun. Shen. Shin. Shun. Shen, Shin, Shun. Jen. Jin. Jun. Jen, Jin, Jun. Ken. Kin. Kun.
Ken, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Don, Duin, Dun. Don, Duin, Dun. Yen, Yin, Yun. Yen, Yin, Yun. Shen, Shin, Shun. Shen, Shin, Shun. Jen, Jin, Jun. Jen, Jin, Jun. Ken, Kin, Kun. Ken, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Don, Duin, Dun. Don, Duin, Dun. Yen, Yin, Yun. Yen, Yin, Yun. Shen, Shin, Shun. Shen, Shin, Shun. Jen, Jin, Jun. Jen, Jin, Jun. Ken, Kin, Kun. Ken, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Don, Duin, Dun. Don, Duin, Dun. Yen, Yin, Yun. Yen, Yin, Yun. Shen, Shin, Shun. Shen, Shin, Shun. Jen, Jin, Jun. Jen, Jin, Jun. Ken, Kin, Kun. Ken, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun. Kan, Kin, Kun.